Hai guys. So hari ini Eri dengan Ariel akan masuk balik asrama. Sini. Ariel sini. Dia nak balik-balik asrama hari ini. Okey. Yang ni warden. Okey. Kakak, comel lah kakak hari ini. Alah. Air duk orang rambut teruk betul. Comel. Oloh. Handsome-nya. Handsome pula. Lawannya. Ya. Tak pernah nampak benda mainan okay. Ni. Dah duduk. Okey, duduk. Duduk sit down. Okey. Kita orang makan sat. Sat lagi kita orang nak pergi kat rumah Puncun nak settlekan rumah kat sana. Okey. Dan Eric dengan Ariel pergi balik rumah Mak Ina. Eric dengan Ariel akan pergi balik rumah Mak Ina. Gitu. Ariel rupanya pandai tangkap video korang. Cantik video Ariel. Dah sampai dah. Nanti kita upload video banyak-banyak Ariel ya. Boleh? Tak boleh Ariel malu. Ni channel Ariel korang. Ni channel Ariel. Tapi Ariel pandai tangkap video. Tapi Ariel malu banget. Ariel tangkap video banyak-banyak. Janganlah malu. Nah, Eric. Eric tolong abang tangkap video ya. Jadi talent ya. Okey? Okey. Eric cakap okey. Yang kemana kali? Okey. Yang kemana kali? Dia cakap mana kai, ada buah mana kai. Ada buah mana kai. Letak kat situ. Boleh. Rakam adik tau. Tengok adik minum. Lepas tu adik buat comot. Lepas tu adik buat perangai. Abang tak angkat video ni. Eric suka buat perangai. Kata. Jangan dia cakap dan tu. Cakap dan ni. Eric suka buat barang ni. Boleh. Dan boleh cakap. Boleh ke? Rakanlah adik tau. Ya. Wah, apa tu bang? Wah. Makan. Kakak order apa? Ni kakak. Kakak punya mana? Ni. Kakak. Kakak punya mana? Ni. Untuk kosing ayah. Jangan minum je Ari, makan sekali. Sedap. Adik jangan tanya adik. Makan. Mama tak ada air ke? Tak ada. Mama makan. Mama makan je. Air awak mana? Mana air mama? Ada. Minum. Tak ada. Sekejap. Siap makan dah. Kakak tengok tudung kakak sekarang macam mana? Okey lagi. Cukup baik. Habiskan. Tak nak. Habiskan. Jedaknya. Okey. Ain dah basuh mulut. Okey, dah jom. Dah siap makan dah guys. Okey, dah sampai dah. Anak ada. Ya. Dia nak balik asrama. Dah salam mama sikit. Ai punya tu ai mama. Iya. Lepas dah tukar. Oh, kasut. Bye-bye. Jom, sini sikit. Tengok, beg dorang. Penuh dengan mainan ni. Bye, nenek. Mainan yang ni dah tu. Ada. Yang tu. Yang mana? Yang putih tu. Ya. Dah. Bye. Ariel, lambat sikit Ariel. Yang kecil tu pun lambat, Mak. Redor je, Mak. Yang kecil tu lambat, Mak. Sekarang Ina on the way pergi rumah BSP. And kita orang nak kena beli cat, nak kena beli roller, nak kena beli pasu sebab Ina nak ambil apa pokok bunga Ina yang lama, pokok yang Ina suka lah, pokok ulam Ina tu kan. Nak masuk dalam pasu, nak letak kat rumah baru. And then kita orang juga nak cari baju sekolah untuk kakak sebab kakak kat sana dah tak jadi pengawal, dia jadi murid biasa. So nak kena beli baju warna putih, tudung warna putih. So kita orang plan nak beli baju dulu sebab inilah masalahnya. Ina tengok video Messi nak akan betulkan tudung. Sebab waktu ni juga aku nampak aku punya rupa macam mana. Okay. So Ina nak beli baju warna putih untuk kakak dengan tudung sekalilah. Lepas tu baru kita orang settlekan rumah tu. Okay. Kiranya sekarang Ina nak buat rumah tu macam elok lah. Bila contohlah macam Ina sendiri datang, Ina nak sewa ke tak rumah.
datang, rumah tu tak berapa berak. Selera Inna tengok, maksudnya begitu juga dorang. So Inna nak jadikan rumah tu macam elok balik, macam Inna mula-mula masuk. Bila Inna masuk, Inna rasa nak sewa macam tu. So hari ni last, and then kita orang akan serah kunci lah. Dah berapa kali dah last kan? So korang tahu je lah, nasib baik lah tuan rumah bagi masa. Okay, so jom lah ikut Inna. Ni biasa tempat Inna beli baju sekolah. Macam tak ada baju sekolah je guys. Dia tengok dalam. Okey kot, okey. Okey kan? Okay. Mama. 28 datang. Kau dah berkemping. Dah berkemping dah. Minta ada karpet dah. Sedia awal nak cari barang-barang. Tinggi tak? Ah tu? Ah tu. Mana putih tak ada? Ha? Ah tu, nak putih. Nak putih, nak putih. Okey dah cun dah. Dah bawa dapat dah, dah dapat dah. Tapi tak apa putih lah. Eh tak apa. Pasu je pun. Tak nak, tak nak. Nampak segi lah. Nampak segi lawa. Ni besar sikit eh rasa yang. Yang ni besar lagi. Tapi tak ada putih. Ambil je lah aku. Ambil je hitam. Ambil je lah hitam. Boleh je. Yang ni pun boleh bang beli. Plastik troli. Guna Mr. Dawai punya ni lah. Ah, voucher. Ha. Tapi tak ada lah voucher je lah. Haa, tak apalah. Beli je lah. Nanti simpan je lah dia punya. Boleh je nak beli sekarang boleh. Tak ada masalah. Orang kena, kita orang kena beli lampu tiga. Kecil je cukup kan? Nak yang panjang. Nak beli. Ni. Eh. Nak beli ni. Tip ni. Untuk takut baju jatuh. Eh tengok eh korang ni Mr. DIY punya ni brand Mr. DIY tau. Tengok Mr. DIY. Lepas tu tengok ni Mr. DIY. Apa tak? Dia dah nak beli plug. Sebab kita orang dah terosakkan plug dorang yang on off tu. So kita orang nak beli plug yang on off pula. Itu yang dua. Ambil lah dua. Dua je kan yang ni kan? Haa, dua je yang rosak. Kat dapur dengan ni. Apa nak tu satu yang? Tu, tu, ayam tu. Untuk nak letak phone. Phone kat dinding. So, bila azan, dengar kuat-kuat. Macam ayam nak letak Infinix punya phone. So, bila azan, dengar satu rumah. Faham ke? Okay, jom bayar. Ni semua barang mesti di awal. Jom bayar. Cara. Dah saya telah beli kat Mr. DIY. So now nak pergi rumah. Nak fix. Let's go.
Weh. Dah tampal lah siapa nak sewa rumah. Siap datang eh. Semua hang besar-besar dah tampal lah. Tak bagi can. Okay, so Inna nak bawa balik pokok ni dengan pokok ni. Ini semua nak buang. Ini pun nak buang. Buang. Jadi itu orang hantar kat tempat tong sampah terus. Now nak repair rumah sikit. Kenapa ada still ada barang? Ni. Aduh. So, jom tengok barang apa yang Ina beli dekat Mr. DIY tadi, guys. Dah sampai. Kita orang beli ni. Sorry, berdengung sikit. Kita orang beli tiga lampu panjang. And then, kita orang juga beli yang ni. Sorry, berdengung sikit. Nak tunjuk korang barang apa. Okay, yang ni. Yang ni Ina nak, beli, nak letak yang kat luar tu. Pokok bunga kat luar tu. So, memang Ina nak sangat pokok tu. And then. And then Ina juga beli yang ni. Yang ni yang kecil sikit lah. Nanti Ina tunjuk macam mana lepas pasang. Okay, and then yang ni satu set. Korang boleh nampak yang ni satu set roller. Okay, ni tengok kan. Mr. DIY ada brand dia sendiri. Ada barang dia sendiri. Okay, nampak tak? Yang ni pun Mr. DIY punya. Korang boleh nampak eh. Okay, yang ni roller juga. Tapi yang ni dapat sekali dengan tapak lah. Yang ni hanya dapat extra. Apa? Puff. Orang panggil puff eh. Roller. Okay, and then Ina juga beli pengepit ni. Pengepit ni dua. Ini untuk rumah sana, bukan untuk rumah ni. Ini rumah sana. And then Ina juga beli yang ni untuk sangkut remote. Okay, ada dua juga. Ni pun Mr. DIY punya juga. Korang boleh nampak eh. Mana ada Mr. DIY punya brand. And then biasanya Mr. DIY punya brand lagi murah lah. And then yang ni untuk letak telefon. Okay, and then yang ni roller besar. Okay, yang ni yang roller besar. Okay. And then, kita orang juga beli dua. Yang ni, yang dah rosak kat dapur. Kita orang nak ganti. Kita orang beli dua. Alright. Dan kita ni, untuk scraper. Bila kita dah letak-letak plaster tu kan. Kita nak scrap guna ni. Ni kita ada tile sealer. Mr. DIY juga. Ini ini pun Mr. DIY punya juga. Nampak tak? Ada logo dekat situ. Ini scraper. Okay. So, jom kita baiki rumah ni. Eh. Dia orang panggil penanggal. Happy eh? Happy lah. Nak buat balik. Penuh kau. Tengok muka happy dia. Yang lain ni tak nak yang kecil-kecil ni. Bawa lah. Biarlah. Bawa sekali lah. Dah. Bawa dia masuk kereta lah. Dah happy. Tengok. Okay dah. Okay dah. Cantik. Cantik. Yeay. Halo. Okay lah tu. Jangan rosak kan. Okay. Alright. Ina nak cat ni dulu. Walaupun yang ni bukan kita orang yang buat. Ini memang sebab bocor. Tapi Ina nak lawakan. Dinding ni je lah. Nak bawa bawah. And then atas yang dibuat. Okay, takde. Sebabkan kita orang. Sebabkan bahagian teruk dekat bawah je. So, Ina cat macam ni. Okay, kalau nampak balak-balak tu. Yang tu tak kering lagi. Okay, sebab yang teruk dekat bahagian bawah. Okay. So yeah, it's nice. Cantik. Nanti dah kering nak datang balik sini. Now kita nak pergi kat bahagian sini pula. Sini. Sini nak kena cat tengok. Anak nak buat kotor. Okay. Anak nak buat kotor. So kena cat. Okay. Yang ni tak. Yang ni okay. So bahagian sini kena cat. Bahagian sini pun kena cat. Okay. So maybe we decided to make it half. Half. Okay. Half. Only. So untuk bilik ni pula Ina fikir nak buat bentuk awan. Okay, korang nampak tak benda ni? Yang ni. So Ina ingat nak buat bentuk awan. Setiap benda yang kotor Ina buat bentuk awan. Okay, so akan ada awan kat situ, awan kat sini. And then akan ada awan besar dekat sini. So this is the result.
Haa, cantik kan? Sekejap eh, nak tutup sekejap. Okay, dia terus jadi macam ni. Haa, sebab yang kotor kat bawah. So, Ina tak nak cat the whole thing. So, Ina buat bentuk macam ni. So, dia jadi design. Haa, macam tu. So, lagi nice sebenarnya. Lagi nice. Sangat-sangat cantik. Macam tu. Okay, yang ni adalah size sebenar. Kan, cantik kan? Terus jadi lawa. Haa, macam tu. Kemas je kita orang buat. Nampak kan? Nak buat tau. Ini. Okay, sebelah pun kita orang nak buat macam ni juga. Awan-awan. Ni, serius guys. Cat ni, dah cat 5-6 kali. Still berbelak macam ni. Tangan dah nak terputus dah ni. Nak cat macam ni. So, dia cover semua conteng-conteng kat bawah kan. Memang cantik guys. Tapi penat gila. Itu Ina nak ubah jadi bentuk bulat je kat atas. Ni tak siap lagi. Korang nampak berbelak-belak. Nak biar dia kering dulu. Sekejap lagi nak datang balik. Nak tengok macam mana rupa dia. Penat gila guys ini. Bengong betul lah. Cat ni mahal lah. Satu balti 45. Biasa 35 je. Tapi memang out lah weh. Okay. Ina rasa good enough. Sebab last kali Ina guna Ina punya tangan. Ina buat guna Ina punya tangan. So, dia agak kemas. Nampak tak? So, Ina quite like it already. Yeah, that's cute. Okay. So, yeah. Rasa Ina dah puas hati dengan hasil ini. Itu nanti dia akan, dia kering, dia akan elok lah. Alright. So, nah, habiskan cat and then that's it. Yang depan dah siap cat. Hilang dah semua contengan. Alhamdulillah, itu kami tinggalkan walaupun mahal. Gitu. Okay. So, yang ni bilik ni dah settle dah. Okay. Bilik ni lepas tu. So, ni bilik dia dah settle. Okay, yang ada masalah hari tu dah tercabut pun dah betul kan. Okay, yang ni memang daripada kita orang pindah eh. Memang ada benda ni. So, kita orang tak akan fix lah. Sebab ini memang waktu datang pun memang macam ni rupa dia. Okay, kita pergi kat bilik sebelah. Okay, ni ruang depan. Okay, dah tak ada dah contengan-contengan. Okay, kita kat bilik. Kita pergi kat bilik ni. Okay. Alright, dah cantik dah kan? Ina guna jari guys eh. Dah cantik. Okay, nampak tak? And then, dekat sini, dah ganti baru. So, nak balik. Kita orang nak kemas. Ini semua nak scrap. Yang contoh-contoh ni, nak scrap, nak sapu. And then, dah boleh balik dah. Semua dah settle dah. So, inilah lampu yang beli kat Mr. DIY tadi. Dah pasang balik. Dah siap kemas. Ina dah tukar baju. Tadi nak pakai baju biasa je. Now Ina dah tukar baju. Bawa penat gila guys. Tapi this is. Jadi Ina akan tinggalkan rumah ni lah. So bye bye rumah. Ina takkan datang sini balik dah. Okay. Ina penat sangat. So siapa-siapa nak sewa rumah Ina duduk ni, contact Susan. Okay. Bye. Ina penat sangat. Ina nak balik. Bye guys.